when we prefer. You my mom sangat cewek. So stop loving Tokyo. You berwarna hanya. Kenapa you cute sangat? Semua melekat ketat. Apa pura-pura. Semua melekat. Siapa suruh you? Kiss sangat sesuatu. So stop love. Tengok muka you. Anana. Sekarang tinggilah. Aydan. Bila you boleh jumpa I, you my mom sangat cute. So stop loving so cute. You muara hanya. Kenapa you cute sangat? Even my muka ketat. Hava pura-pura. Semua melekat. Siapa suruh you cute sangat so cute. So stop lah. Tengok muka anana. Sekarang tinggal segala. Aydan. Bila you boleh jumpa I, you my mom sangat.